Lembaga Pentadbiran Bahagian Wilayah Naratiwak Thailand telah menjemput Wakil Kerajaan Negeri Kelantan untuk bersama-sama menghadiri majlis berbuka puasa beramai-ramai di Stadium Lembaga Pentadbiran Wilayah Naratiwak pada 18 Julai yang lalu. Delegasi Kerajaan Kelantan seramai 20 orang telah disambut meriah dengan kehadiran rakyat di wilayah itu yang dianggarkan seramai 15,000 orang memenuhi stadium tersebut. Esko Pembangunan Islam, Dakwah, Penerangan dan Hubungan Serantau, Datuk Haji Nasruddin Haji Daud mewakili Barisan Kerajaan Negeri Kelantan yang menghadiri majlis tersebut turut menyampaikan ceramah agama di samping bacaan ayat suci Al-Quran oleh Adik Ahmad Najib bin Muhammad Nasruddin. Turut hadir bersama dalam majlis berbuka puasa itu juga Tuan Haji Anan Hussein, Pegawai Daerah Pasir Mas serta Adun Gua Periuk yang berhormat Ustaz Haji Muhammad bin Awang. Datuk Haji Nasruddin turut menyampaikan cenderahati kepada Ketua Pentadbiran Wilayah Naratiwak serta menerima cenderahati juga daripada Ketua Keamanan Wilayah Naratiwak. Beliau juga mengharapkan agar kerjasama serantau di antara Kerajaan Negeri Kelantan dengan Wilayah Naratiwak khususnya dapat dijalin dengan lebih erat lagi secara berterusan demi menjaga keamanan dan kemakmuran antara satu sama lain. Majlis tersebut berakhir selepas selesai berbuka puasa beramai-ramai serta solat maghrib.